Okay guys, first class of the day. Moga ada rezeki hari ni. Bismillahirrahmanirrahim. Just straight. Straight guys. Ada dia. Ada dia guys. Curut. Okay guys, kita try mini purple. Hai. Oi, ambil ni. Aduh. Oh, strike. Strike. Lampam. Lampam on purple. Lampam on purple. Aduh. Alhamdulillah, guys. Wuiyo. Pam on purple bhai. Mantul. Dia tu kan. Aduh. Yakin je. Ikan apa tadi? Sabar.
Oi, strike. Hmm. Oi. Kau main ke apa? Kau apa? Aduh, popo aku jahanam. Nampak meh. Ada lepas ke? Ah. Oh, pikok. Dia hentang juga. Trak ni. Trak ni. Aduh, lucu ni. Aduh. Lucu, guys. Oh, size kan? Mi strike. Strike on pensel. Pensel dia jadi, bye. Oh. Size, bye. Tomban dia. Dia ada, dia ada. Melekat habis tu. Apa tu masuk bawah tu? Ah, kemi dia keluar ni. Ah, okey. Okey, dia keluar.
Ikan masuk lubur guys. Kau pegang? Aku ada rekam. Ha. Ada kayu? Ya, ya. Strike me! Strike! Flower horn! Mayan, mayan! Mayan guys! Mencakup! Strike! Strike ni! Ui! Besar! Alhamdulillah! Krang, krang! Macam krang lah! Ah, tapi ni floating ni, dia terapung. Bila kita tarik, dia tenggelam sikit. Mantul dia ada, guys. Alhamdulillah, guys. Alhamdulillah.